Section 17. Kesalahan memberi suapan. Awak tahu apa kesalahan awak buat tadi? Saya tahu tuan. Saya minta maaf sebab menggunakan telefon bimbit semasa memandu tadi tuan. Lagipun saya nak cepat tadi. Okey cik, bukan hanya menggunakan telefon bimbit semasa memandu. Cik juga tidak memakai tali pinggang tadi. Minta maaf tuan. Kali ini ya tuan. Tolonglah jangan saman saya tuan. Okey cik, salah tetap salah cik. Saya kena saman cik juga. Lain kali patuhi undang-undang kalau tak nak disaman. Masa ni lah tuan. Tuan ambil duit ni untuk buat belanja makan ke apa ke? Awak cuba merasa saya. Nanti bukan saja kena saman. Saya katakan awak atas kesalahan cuba merasuah saya. Alah tuan, janganlah serius sangat. Kalau tuan saman saya pun bukannya tuan dapat apa-apa. Lainlah kalau tuan ambil duit saya ni. Boleh juga tuan buat duit belanja nanti. Nampaknya awak ni benar-benar nak cuba merasuah saya. Saya terpaksa tahan awak. Maaf cik, sila keluar dan ikut saya ke balai.